Boleh nyerol nyam dalek ana tanah nyerol dikit. Hai. Heh? Mana tu hanai je? Si Jing Ping yang memelih. Mana tu Chinese tu tiga kau mana? Xia Xiong gak tu susah. Cepat. Mana tu mana dalam kulinya? Hehe. Tiga. Ya? Boya jahai kan orang mana puna? Jatuh ke boya mana puna? Jahai get get orang yang kawas soleh sepun cesta ya. Single tu abah abah tu ke bujul ke? Orang ni tu dah dah bukan kerana dah anak jalan mau bujuk ya. Duh kena kata kena jadi mana? Atau tiga jangan kau pernah kena apa lagi tu ini mana ya se? Atau tiga yang sambal ada ya? Ini dia serat yang hari bang baru apa ingkat lagi cuti kan jika? Cepat. Cepat mana kau kan se? Lebay, lebay. Kau orang kau sejak kau sih kau kamu. Nuat sere, al dohla ke repeat hui hua. Acha jahan pe tapab karta ho na, haan na puliyasan chala pe tapab pe, kola ko sabla pe ya, aur jahan yenyel chana pe nuat samne rahe jute tiyar dulu pe. Enang dah ini khatir hantele bejaya pe, tapi ni to tapam khatir perih hantele bejaya pe. Chala. Tiga, jalan bang. Armitis special leluan. Joto prize kuli kia ko jam ke to kola to papi jam masuk je. Joto prize kuli kia ko jam kia kola to papi jam a. Okoi kola group ni cerah pe ni jau unku prize pe jam a. Main aja pun tere kuda ko baca baca uduk pia. On tere grup kata ini pia kuda ko baca uduk pia. Serenya hamba kena. Jalan we action replay. Gawang serenya replay. Hece? Aduh jalan we nuaga. Jantara ini lama jalan kau. Thank you.
Thank you.